على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم kitab bati paridah muka surat 63 baris yang ke-10 daripada atas muka surat 63 baris ke-10 daripada atas taqala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin dua perkataan seperti dikata bagi orang Islam hi kafir hi kafir seperti dikata bagi orang Islam he kafir wahai orang yang kafir wahai orang yang kafir ha, kafir di sini jikalau tidak kosakkan kafir nikmat maka kena kepada kafir agama sebab kafir ni ada dua ha, kafir murtad waliazabilah dan kafir nikmat kalau dia tak kosak kapi itu kapi nikmat Maka kena kepada kapi ugama Apabila dia kata kepada Islam Hei kapi dengan kosaknya kapi agama, Maka perkataan dia itu menyebabkan jadi murtad di waliyah zabilah Jadi maknanya masuk kepada perkara yang kedua perkara yang kedua daripada tiga perkara yang menyebabkan jadi murtad batal iman dan batal Islam murtad ni batal agama satunya batal iman satunya batal Islam itu agama ihsan adalah untuk menyempurnakan agama dalam agama ada tiga bahagian Islam, iman dan ihsan Untuk soh agama adalah Islam dan iman Adapun ihsan adalah syarat untuk sempurna agama Tanpa ihsan agamanya soh Tapi agama yang tidak sempurna yang derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah kalau orang kata uh, bersyukur atas nikmat Islam dan iman. ada uh, orang kata tak cukup cakap gitu. Bersyukur atas Islam dan iman baru dua. Ihsannya eh, mana? Jadi bersyukur atas Islam dan iman ni bersyukur atas agama. Uh, bersyukur atas ihsan syarat untuk sempurna agama. Mana kalau dia kata syukur kita atas nikmat Islam dan iman okey dah. Itu dipanggil ugama. walaupun bahagian agama tiga Islam, iman dan ihsan. Untuk sah agama Islam dan iman. Untuk sempurna agama pergi kepada ihsan. Mana ni? Batu dahulu ...pelahirah agama dua. Yang pertama, pelahirah agama... ...pelahirah daripada... Uh, ...tidak jatuh kepada kufur. Itu yang pertama. Yang kedua, barulah pelahirah agama... ...supaya tidak cedera yang wajib... ...dan tidak kerjakan yang haram. Dahulu, di Musyad 61 kan? Uh, daripada enam kuliah... ...yang wajib dipelihara yang paling besar sekali adalah yang pertama iaitu wajib pelihara agama. Pelihara agama ni dua dua tahap. Yang pertama supaya tidak jatuh kepada kufur, murtad dan zibilah dan supaya tidak cedera yang wajib dan tidak kerja yang haram. Supaya tidak jatuh pada kufur ni supaya Islam tidak batal iman tidak batal. Kemudian pelihara agama supaya tidak cedera yang wajib dan tidak kerja yang haram. Ini pelihara ihsan. Kan dahulu di awal kitab sudah membicarakan antara Islam, iman dan ihsan. Ihsan ni antak Allah... Bahawa engkau maabdikan diri akan Allah kan? Ihsan. ...meabdikan diri akal Allah dengan mengerjakan kewajipan zahir dan batin... ...dan meninggalkan larangan zahir dan batin. Itu meabdikan diri akal Allah itu ihsan. Ihsan ni asalnya... ...buat baik. Hasunayah sunul husnan... ...baik. ahsan sinu ihsanan... ...buat baik. Apa buat baiknya? Mengerjakan suruhan... Zahir dan batin itu buat baik. Meninggalkan larangan. Zahir dan batin itu dia panggil buat baik. Itu dia panggil... Eh, ...meabdikan diri akan Allah. Meabdikan diri akan Allah dengan bahawa... ...mengerjakan suruhan dan meninggalkan larangan. Itu ihsan. Jadi pelihara agama supaya tidak cedera yang wajib... ...dan supaya tidak kerja yang haram itu pelihara ihsan... Supaya tidak jatuh pada kufur itu pelihara Islam dan iman supaya tidak jatuh pada murtad. Batal Islam dengan perkataan dan perbuatan. Batal iman dengan i'tiqad yang salah. Batal Islam dengan perkataan yang kita bicara sekarang. Yang kedua ni perkataan. Yang tiga di bawah tu perbuatan. Yang kita bicara yang pertama adalah i'tiqad yang salah. Itu batal iman. Itu yang salah tu batal iman. Jadi pelera agama. Supaya tidak jatuh ke dalam kufur. Itu pelera uh, Islam dan iman. Lepas tu kalau sebut kata. Syukur atas nikmat Islam dan iman. Okey dah. Lah. Bukan kata tak cukup. Mana syukur atas agama. Kemudian diberi taufik hidayah boleh mengerjakan suruhan agama, meninggalkan agama, itu syukur pula tu. Atas nikmat ihsan pengabdian diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Cuma dalam kitab kita ni comel lah. Ihsan ni supaya tidak cedera yang wajib. Bukan supaya tidak meninggalkan yang wajib. Dan tidak kerja yang haram. Tapi hak wajibnya supaya tidak uh, meninggalkan yang wajib lah kalau kita kata kau. Supaya tidak cedera yang wajib. Terkadang yang wajib tu buat tapi cedera. Tak melengkapkan syarat dan rukun. Tak ada ihsan. Berpuasa bersembahyang. Tetapi tidak menyempurnakan syarat dan rukun dipanggil cedera. Tak ada ni kemudian ha, uh, ber, berpuasa bersembahyang comel pekoh tapi hati tidak ikhlas cedera jadi pelera ihsan pelera agama ihsan ni supaya tidak cedera yang wajib supaya tidak cedera buat yang wajib biar betul syahat rukun buat yang wajib biar ikhlas ha, tu bawalah mana apa tu ihsan tidak cedera yang wajib. Ini comel ayat kita dalam parti paridah ni. Buat tu buat. Tapi betul ke dok? Tak betul dengan syarat hukum cedera. Syarat hukum betul hati tak ikhlas cedera. Jadi pelera agama supaya tidak cedera yang wajib. Itu pelera agama. Tapi itu pelera ihsan. Pelera Islam dan iman supaya tidak jatuh kepada kufur. Ini yang bicara sekarang. Player agama supaya tidak jatuh pada kufur. Player Islam dan player iman. Yang terdahulunya, hak nombor satu itu, uh, aktiqat yang salah menyebabkan batal iman. Pegangan salah. Hak kapi ijma' ulama' lah. Pegangan salah ni. Pegangan salah tidak cakap tapi hak pegangan salah ni dia bercakap. Maka duduk nombor dua. Hak ni membatalkan Islam pada zahir dia. Hak terdahulu kan etikot yang salah. Seperti dia berpegang tak ada Tuhan. Ha, Kapi lah dia batal iman. Mulut dicakap tak ada Tuhan. Itu perkataan pula. Itu perkataan. Dia menzahirkan batal Islam. Tetapi dia aktikak seorang dia je. Tak ada Tuhan. Tapi di mulut dia tak bunyi. Maknanya dia uh, di sisi Allah. Iman dia batal. Tetapi di sisi zahirnya dia orang Islam. Jadi sama juga dulu bicara bak iman dahulu adalah terima hati akan sekalian perkara agama ia dibawa datang oleh Nabi SAW daripada agama yang diketahui secara darurah secara mudah. Terima hati. Terima Zuhid, Islam. Terima hati. Sebab itulah kita ni tengok kepada rukun tu berbeza kan? Rukun uh, Islam lain. Rukun iman lain. Tapi sebenarnya antara Islam dan iman sama je. Cuma Islam bahagian zahir, iman bahagian hati tu je. Sebagai orang Islam wajib terima secara zahir akan perkara agama. Perkara agama macam cerita mengelepas lah. Yang diketahui dengan mudah. Perkara agama yang ijma' ulama' yang diketahui akan dengan mudah. Mana orang uh, alim pun tahu, orang ramah pun tahu, orang tua pun tahu, kanak-kanak pun tahu ni. Jadi sebagai orang Islam yang beriman kena terima ni lah. Bezanya Islam terima zahir, iman percaya hati. Jadi rukun tu nampak lain. Sebab itulah dia nak pergi kepada rukun Islam, rukun iman. Kena faham molek takrif Islam, takrif iman. Yang bezanya hanya Islam terima zahir. Iman percaya hati akan agama. Ha sama jelah. Jadi per uh, terima zahir itu uh, rukun asasnya dua kalimah syahadah. Asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah itu rukun asas penyaksian tiada tuhan melainkan Allah penyaksian nabi muhammad utusan Allah apabila kita menyaksikan tiada tuhan melainkan Allah nabi muhammad utusan Allah apa yang nabi bawa daripada Allah kita akan terimalah bagi kita ada syahadah lepas tu masuk pula kepada iman Rukun iman yang enam perkara... Asasnya adalah... Beriman dengan Allah dan beriman dengan Rasul. Walaupun beriman dengan Rasul itu nombor empat sekalipun... Tapi asasnya adalah... Mari daripada dua kalimah syahadah... Pergi kepada hati... Beriman kepada Allah... Yang zahirnya kita syahadahkan sebagai... Allah Ta'ala jiwa Tuhan. Mari daripada zahirnya syahadah yang kedua... Hati percaya dengan sekalian Rasul... Sebab syarat yang kedua kita mengaku Nabi Muhammad utusan Allah. Nabi Muhammad cerita rasul-rasul. Selain daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita percayalah dengan sekian rasul yang Nabi kita cerita. Itu pergi pada asas kepada iman. Hak rukun yang lain tu itu menyempurnakan. Dia menyempurnakan. Sebagai orang Islam yang ada dua kalimah syahadah ...terima segala perkara yang dibawa oleh Nabi. Kalau didatangkan solat, zakat, puasa, haji nak menyempurnakan. Tetapi bukan hanya terima bak ibadah. Tetapi kena terima secara zahir akan sekalipun Nabi bawa. Mana? Nabi kata ada malaikah. Ha, kena terima lah ada malaikah secara zahir. Dia tak ada dalam Islam malaikah rukun iman adalah beriman dengan malaikat. Di mana letaknya secara zahir orang Islam terima malaikat. Terima malaikah lah sebab masuk di bawah dua kalimah syahadah. Penyaksian Nabi Muhammad utusan Allah. Bila kita menyaksikan Nabi Muhammad utusan Allah, Nabi kita cerita tak malaikat? Ha cerita. Orang Islam kena cek kena terimalah. Jangan engkar. Eh malaikat tak ada. Malaikat cerita dongeng contohnya dia cakap dia cakap batal Islam. Eh ada ke malaikat di rukun Islam? Malaikat di rukun iman. Ha, kena kena faham di uh, dua kalimah syahadah tu. Maknanya hak, hak agama ni bukan semayang zakat puasa haji saja. Agama ni hak Nabi bawa. Secara zahir kena terima adanya malaikat. Secara zahir kena terima adanya hari kiamat. Dia pun cakap, tak ada eh kiamat kiamat eh. Tak ada kiamat. Dunia tak akan dihancurkan oleh Allah. Ha, batal Islam dia. di eh, mana ada kiamat di rukun Islam? Kenapa tak ada Di rukun iman ada. Ha, dia tak faham apa dia takrif Islam dan iman, apa kau rukun asas. Dak pangsin ni lah. Akhirnya oleh kerana dalam Islam rukun Islam tu solat, zakat, puasa haji. Itu bagian ibadah. Bagian muamalah. Bagian munakahat. Bagian janayat. Hak oh, Nabi buat datang belaka tu. Ha, dak faham sinilah ada orang yang berkata saya hanya nak terima apa yang ada pada rukun Islam. Mana? Nak terima semaya? zakat puasa haji sebab tu je ada dalam rukun Islam ada pun bak hudud kisah mana ada dalam rukun Islam dia kata tak mau terima dia kata lepas tu itu bak janayah bak muamalah bak munakahat ha. terima tak mau terima juga tak mau terima lah tak mau nikah nikah kan? sebab nikah kahwin tak ada rukun Islam itu bagian munakahat Rukun Islam ada semayang, zakat, puasa haji. Bukan jananya muamalah, munakah, tak ada dalam rukun Islam secara zahir. Pada ni. Ani ah, tak faham apa panggil. Sebab tu sebelum pergi pada rukun Islam, kena faham apa dia takrif Islam. Terima zahir akan sekian perkara agama yang diketahui dengan mudah yang dibawa oleh Rasul. Jadi Rasul bawa ni semayang zakat pun saji je. Semua perkara. Rasul bawa bak malaikah. Rasul cerita rasul-rasul yang lain. Rasul cerita bak kita. Rasul cerita bak piyamah. Rasul cerita bak barzah. Bak bangkit kembali. Orang Islam kena terima belakang secara zahir. Kemudian Rasul bawa bak ibadah. Mu'amalah. Munakahat. Janayat kena terima. Tapi kenapa rukun Islam yang kedua, ketiga, keempat, kelima hanya ibadah? Atau ah, ada hikmah dia nak kena bicara pula situ. Sama juga dengan bicara bak iman. Percaya hati akan segala perkara hak diberitahu oleh Rasul. Dan perkara agama yang diketahui secara mudah. Percaya hati. Mana apa ni, hati kena terima kewajipan solat. Oh, dan kita kita bicara yang terdahulu kan. Kena aktikot kewajipan solat kena aktikah haramnya berzina kena aktikah haramnya minum arak dan uh, zalim ada ni mana ada semayang dalam rukun iman semayang dalam rukun Islam hati kena aktikah akan kewajipan semayang sebab semayang ada perkara agama yang boleh datang oleh rasul yang dia cara mudah sembahyang ni masuk di bawah Beriman dengan Allah dan Rasul. Rasul yang bawa kajipah semayang. Terkanda dengan Al-Quranul Karim. Jadi tak ada beza sebenarnya. Antara Islam dan Iman. Melainkan Islam zahir hukum dunia. Iman hati hukum akhirah. Terima-terima akan perkara agama. Mana kalau di aktikak semayang ni tak wajib. Maka imam dia batal. Di mulut tak cakap apa pun hal semayangnya. Dia masih lagi orang Islam. Ada ni. Dia dok semayang. Tak ada ihsan. Dia dok semayang. Tak ada ihsan. Walaupun rukuk Islam tu mendirikan semayang. Ha, ni ingat dahulu bicara dah. Walaupun rukun Islam mendirikan sembahyang bercanggah dengan makna Islam terima. Dan kitab pati paridah ni walaupun tidak pernah sembahyang. Jadi rukun Islam mendirikan sembahyang buat dengan makna terima kewajipan mendirikan sembahyang. Adapun mendirikan sembahyang sungguh itu pergi pada ihsan. Islam terima kewajipan sembahyang diengkar kewajipan semayang semayang tak wajib sebab dia rapat dah dengan Tuhan maka murtad dia batal Islam dia ada ni dia tidak bersembahyang dia tidak ada ihsan dia tidak mengabdikan diri akan Allah dia derhaka kepada Allah subhanahu wa ta'ala dia tidak berpuasa dia tidak ada ihsan ...tidak mengabdikan diri akan Allah... ...dia derhaka kepada dosa yang amat besar. Itu... ...baik ihsan Selagi mulut dia tak cakap pelik... ...Islam lah. Cakap pelik macam mana? Puasa-puasa tak ada paedof. Puasa-puasa ni menyusahkan. Menyeksakan. Dia engkar hukum agama. Batal Islam dia. Tapi dia tak cakap... Ha, tapi dia puasa ke tak? Dia tak puasa contohnya. Tak ada ihsan. Ha, etikok dia macam mana? Ha, etikok dia dengan Tuhan lah. Dia etikok semayam tak ada pedoh. Dia etikok semayam tak wajib. Semayam tak ada guna. Dia etikok. Maka dia batal iman murtad di sisi Allah. Iman dia batal. Ada ni. Dia etikok dia. Dia tak semayang tak ada ihsan. Mulut dia tak cakap tak cakap uduh. Dia orang Islam. Etikot macam mana? Orang hok sebab peringkat dia sebut semayang ni dia beci dah Dia tengok orang semayang pun dia rimah dah. Ada siapa tahap tu? Ada orang dia okey. Bukan dia peluang pula untuk solat. Bukan dia tolong pula dia berjalan... Okeylah, kita beritahu dulu lah. Kamu nak solat, pergi solat lah. Kamulah. Dia tak. Huh. Kamu nak pergi solat, pergi solat. Dia tahu. Dia pergi sak rokok, gitu je. Maknanya, dia tak solat, derhaka, tak ada ihsan. Tapi hati dia benci ke solat? Tidak. Dia, dia malah. Mana dia masa lagi orang beriman. Mulut dia tak cakap uduh. Hati dia macam mana? Tapi ada orang yang tidak solat serta hati dia engkar. Ha tu. Jadi murtad, batal iman, i'tiqad yang salah. Tak solat tak ada ihsan. Cakap di mulut solat tak wajib, batal Islam. Tapi mulut dia tak cakap. Tapi hati dia i'tiqad tak wajib solat ataupun i'tiqad dia hati dia solat tak ada faedah, solat tak ada guna. Solat ha. Macam-macam Di etika dia ni Kita tak boleh nak suluh ni Sama juga dengan orang yang Tidak berpuasa Tak ada ihsan Aktifkan dia macam dengan puasa Wajib puasa Lepas tu kenapa kamu tak puasa hmm, Tak larak Kerja berat Contoh Tapi deraka tu deraka lah ada ni Sama juga dengan Kewajipan belajar Tak belajar tu berdosa besar Hati etikok dia macam mana? Ha, ni. sama juga dia ada level dia. Orang tak semayang ni, hati dia terima semayang. Ada orang tak semayang, hati dia engkar kewajipan semayang. Sama juga dengan orang tak belajar. Ada orang tak belajar, dia okey je, dia terima kewajipan belajar. Dia okey je, orang nak belajar, dia beri peluang. Tapi ada orang tak belajar, dia tolak, dia engkar, dia benci kepada ilmu. Dia benci pada orang mengajar. Dia benci pada orang belajar. Menyusahkan orang, orang belajar ni. Ha, Apa andat ni? Dia tahap. Hati tak sama. Tak semayang tu hak hukum Zohir. Tak ada ihsan. Tak kursi hukum Zohir. Tak ada ihsan. Dia tak belajar tak Zohir. Hati dia macam mana? Hati tak besarnya. Memang ada orang tak semayang. Dia memang benci dengan semayang keluar mulut kadang-kadang semayang sokmo dia kita nak ke dia tak ada sokmo ha. dia nak pada apa mana kat tu nak kita tolong eh? oh dia keluar semayang semayang sokmo ha, kadang-kadang cakap tu tak sedap je bunyi tak sedap bunyi dia tak semayang tapi ada orang dia semayang ha, tak apalah dia lek je tapi dia tak semayang ada orang ni dia lain padah ni dia tak sama hati. Kalau hati dia engkar, atau bak iman, iqad e yang salah. Ada ni. Dia samalah kewajipan yang lain. Kewajipan tutup aurah. Orang yang tidak tutup aurah ni hati tak sama. Ada orang eh comel tutup aurah, saya pun ada azam juga nak tutup aurah, tapi nanti dululah padah ni. Dia terima dia okey tapi dia tidak laksana. Dia derhaka pada Allah. Ada orang dia beci tengok, dia rimah tengok. Wakrubung je. Ha, pandai ni. Dia tidak mengerjakan surah satu perkara. Tapi di hati dia lah ada level yang tak sama. Sama tadi dengan bab belajar. Memang ada orang yang dia tak belajar tapi belajar bagus. Ha. Bahkan kadang-kadang ada orang yang atur kuliah belajar. Tapi dia tak belajar, dia atur ke orang je. Ada orang bunyi belajar tu dia dia fobia lalu Ha. Dia fobia lalu Dia tak kenang lalu Dia beci lalu ha. Kadang-kadang napok nampak dengan muka-muka nampak. Ya apa ni kalau hati beci kan? Hati beci ni naik ke muka. Macam mana? Hati beci naik ke muka kadang-kadang Beci tengok orang belajar Mana? Faham? ni macam-macam lah Tapi hati dia kita tak boleh nak suluh Hati tak boleh nak suluh Ini baik ikut hati masing-masing Dengan perintah agama ni terima ke Tak. Hati terima orang yang beriman Laksananya tidak Orang yang tidak ada ihsan Derhaka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala jadi kena faham tiga tu. Islam zahir, iman etikot di hati, percaya di hati, terima sepenuhnya di hati, ihsan laksanakan suruhan, tinggalkan larangan. Itu ihsan. Jadi yang menyebabkan batal Islam ditolak terima secara zahir dengan perkataan dan juga dengan perbuatan. Adapun hak iman Murtad ni dengan iktiqat yang salah. Hak salah, hak kapi lah. Nanti salah, hak kapi. Baik nanti salah ni, ada hak jadi murtad, kapi. Ada yang khilaf pada kapi. Ada iktiqat salah, tapi tidak ada ulama yang menghukumkan kapi. Tapi di sini iktiqat salah, yang hak kapi lah. Jadi contoh syamil lagi kita ni. Iktiqat, uh, tidak wajib solat. Ha, contoh. Etikok tidak haram berzina. Itu contoh. Etikok tidak haram riba. Etikok tidak haram rasuah. Itu semua haram ijma ulama yang semua orang tahu belaka eh. tidak haram buat zoling. Buat zoling tu tak ada ihsan. Buat zoling tu tak ada ihsan. Ada ha, ni. Mana wak zoling tipu orang? Mana wak zoling ambil harta orang? Mana wak zoling laginya? Ha, dia panggil apa ni? Ha ya okey. Pida pida. Apa pida? Ha, matalul ghani zulmun Nabi kata. Matalul ghani zulmun. Matalul ghani dia panggil apa? Pida orang kaya. Saya mengaji pun saya terjemuh gitulah. Ha, pida orang kaya. Tak ada cakapan kita dah. Pida orang kaya. Matalul ghani zulmun Nabi kata. Pida orang kaya zoling. Ha, pida mana apa? Tak ada orang kita. Kelorak mana eh? Dan memang saya ingat itulah perkataan yang uh, yang saya mengaji. Pida ni mana apa? Orang kaya tak payah hutang lah. Orang kaya yang berkemampuan tak bayar hutang. Zulmung Nabi kata zoling tu. Jadi. Dia berkemampuan hutang dia tak bayar. Ha oh, tu berdosa dia tu, tak ada ihsan. Akhirnya etikok di hati, zoling dia tu tak haram. Asyik ah, batal iman. Jadi. Dia kalau tipu orang zoling Pukul orang zolim. Hutang orang tak payah. Ha. Itu Nabi kata tu. Matalul ghani zulmun. Pidah orang kaya zolim Nabi kata. Ha. Sekejap ni. <laughs> tak boleh lah. Sebut pidah-pidah ni pelik pula. apa? Ha. Hutang tak payah gitu ke apa? Ha. Ha. Orang kaya tak payah hutang. Ha, oh, gitulah. Keren ni. Memang tak pernah dengar. Pidah tak pernah dengar. Tak ada orang main dalam Tak ada orang. Tapi ni ayat tu guru ni masa saya catat dalam kita. Pidah orang kaya satu kezoliman. Matalul ghani zulmun. Pidah ni mana apa? Dia tak payah hutang. Dia kaya. Dia berkemampuan. Eh bukan menipu mencuri je wak zalim hutang tak bayar eh. dia kaya dia berkemampuan tapi wak senyak je oh masuk pula ramadhan wak amat nak letak mana amat kerja zalim gitu hmm. tapi kalau orang tu pula ramadhan nipu orang hmm. Tau tak nak terima ramadhan nipu dah habis-habis Bulan Ramadan curi hak orang. Hmm. Tuan -tuan tak nak terima puasa Curi semua so eh. Contoh. Tapi kalau orang bulan Ramadan hutang dia tak bayar. Ha, ni. Ha, jumpa dengan tuan hutang. Tuan hutang kata, "Eh, kamu ni buat zoling ke, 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 saya ni." Oi. Eh, dia orang curi. Pandai ni. Orang curi tu zoling lah. Tapi, orang yang dicuri tu tak pernah berjasa ke dia? Tengok ni. Orang yang dicuri tu tidak kenal pun siapa tu orang dia. mana orang yang dicuri tu tak pernah berjasa ke dia? Ada dak orang dia curi... ...harta milik orang hok berjasa ke dia? Tak buat tau. Oh, tak buat, orang tolong kita kan. Tapi, orang hutang tak bayar ni... ...memang orang tu berjasa besar dengan dia... Sebab masa kawan tu beri hutang tu dia ngak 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 terdesau. Ha kalau kita kata kok terdesau. Kawan tu tolong beri hutang. Ha tengok. Hmm? Bayo pula tak ada bunga-bunga. Bayo -bunga. pula dengan nilai yang sama. Hutang tahun lepas. Bayo tahun ni. Seribu, sibulah lah bayar. 1,000 tahun lepas dengan 1,000 tahun ni sama ke? Sama? Eh? Kita buat contoh ginilah. 100 tahun lepas dengan 100 tahun ni. Cuba pergi bazar Ramadan. Sama? Eh? Sama? <tongan> tengok, tengok. Nasi RM9. Allah. RM9? Oh, dah, dah. Ha. Jadi, 1,000 tahun lepas dengan 1,000 tahun ni tak sama ni lah. Tapi, bayar dengan RM1,000 Lepas tu pula ingat... Seribu orang kita pada masa kita tersepit Dengan seribu terbayar ke orang pada masa kita kaya... Sama nilai... Sebab tu orang sanggup masa tersepit Hutang seribu... Masa senang bayar sepuluh ribu... Dia sanggup... Sebab apa? Sebab seribu masa tersepit ni... Nilai dia tinggi sangat... Seribu pada masa kaya tak ada nilai mana dah... Kerana... Sama nilai... Sebab tu orang sanggup pinjam dengan Alung. Walaupun bunga dia tinggi. Sebab seribu pada masa dia susah ni. Kalau dia senang, dia sanggup bayar sepuluh ribu. Soalnya gitu. Tapi dok Masa tersepit Hutang seribu. Masa senang, bayar seribu. Hak tak ada nilai mana. Bila? Setahun, dua tahun. Nilai seribu dengan... Hak dahulu sama ke dok? Dok. Pandai ni. Orang tu buat jasa besar dengan kita. Tak bayar. Tu lagi berat soling. Orang menipu, mencuri kepada orang tak pernah berjasa ke dia. Ha, orang ni. Eh, hak pindah hutang tak bayar. Orang duduk masjid. Orang duduk masjid. Perjumpaan lima waktu. Hak ni masuk bulan Ramadan tak nak terima. Kerja soling. Itu kerja zoling

Akhirnya dia mati. Duit yang sepatutnya milik orang akan diperoikkan pula oleh anak-anak dia kemudian. Cuma anak ni cakap boleh lah. Tika lepas majlis jenazah, ada sesiapa arwah berhutang. Sila datang berjumpa dengan anak-anak. Haa, ke mana? Haa? Eh? Kalau mari jumpa Ayah dia tak pernah beritahu pun dia kata Ayah tak pernah beritahu Dia butang Sebab dia nak gaya Dia tak beritahu Tapi anak dia tahu dia, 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 dia tu susah Mereka nak kira pula Lepas oh, zalim zolim dia panggil Mana orang kaya Yang tidak bayar hutang tu zolim Tu dosa yang besar Tapi etika dia macam mana Etikot Itu ha, bak etikot ha, tak solat, tak puasa, berjudi, uh, makan riba, makan rasuah, apa-apa dosa sekalipun, atau tak ada ihsan, i'tikad. Ha tu dengar Allah Subhanahu Wa Taala. Ha tu mulu, ha tu nombor dua. Perkataan. Semayang tak wajib, puasa tak wajib, riba halal, rasuah halal, contoh. Buat zolim pun halal, ha tu hak nombor dua. Murtak dengan perkataan itu hak batal Islam hak etika yang salah itu murtak batal iman yang itu masing-masing dengan Allah subhanahu wa ta'ala kemudian hak perkataan ni lah hak paling banyak dinyatakan dalam kitab hak bat dengan sebab perkataan lah yang paling banyak haa tapi contoh yang pertamanya seperti dikata bagi orang Islam, "Hei kapi." Wahai orang kapi, kapi pada agama. kapi pada agama. Apabila dia kata kapi, orang tu tak kapi maka kafir itu akan kembali kepada yang berkata man kafara mukminan faqad kafar siapa yang mengkafirkan orang mukmin kafir itu akan kembali kepada yang mengkafirkan dalam hadis muslim ayyuma rajulin qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma mana-mana lelaki yang berkata bagi saudaranya Wahai kapi Maka sesungguhnya Telah jatuh kapi itu uh, Ke atas salah seorang daripada keduanya Kalau yang dikapi itu kapi sungguh Kapilah dia Mana? Digambi Al-Quran Dia dicampur tempat najis ha, Perbuatan ni, perbuatan kamu ni kapi ni Mertak sungguh lah itu murtad dengan per perbuatan Maka kapilah orang tu Adapun kalau yang dikapir itu tak kapir. Kapir akan kembali kepada yang mengkapirkan. Ada Mana apabila dikapirkan orang Islam. Ha, kapir itu tak akan saja. Kena pada orang yang dikapirkan mereka dikapir sungguh. Ataupun kembali kapir itu kepada yang mengkapirkan. Itu ha, nak cakap makmulik. Oh saya ingat semua so ni. Kalau so salah pengajian cakap asbab hukum kapi oh tu balik awal tu cakap asbab hukum kapi tu balik awal guru yang salah guru yang sesat dalam kitab barang siapa i'tiqad atau dalam kitab makhluk yang wujud secara tabii kainat makhluk yang secara tabii barang siapa beriktikad maka jadi kafir ijma ulama Barang siapa aktikad. Tapi guru yang tak belajar yang jahil ni. Ha, duduk dalam. Keluar di mulut. Cakap bukan latah. Cakap datang daripada hati nurani. Itulah aktikad dia. Cakap je. Tapi guru yang sesak seumpama ni. Ada guru yang sesak yang jauh seumpama ni. Dia baca kitab Tauhid. Tapi dia tidak belajar. Dia hanya membaca sendiri. Dan kita barang siapa iktikad makhluk menjadikan secara tabii maknanya pisau memutuskan secara semula jadi yang tidak berkait dengan kekuasaan Allah api menghanguskan secara semula jadi tak berkait dengan kuasa Allah makanan minuman yang mengenyang yang menghilangkan daging secara semula jadi yang tidak berkait dengan kekuasaan Allah maka kafir ijmak ulama barang siapa iktikad Ha, guru yang sesat ni, etikot duduk dalam. Keluar mulut, ha, pisah tajam molek. Pisah maha. Ha, ni ha, kapi di Satu laginya, apabila etikot di hati, segala yang berlaku tu perbuatan Allah, kena ingat. Tak ingat tak etikot, kapi juga. Ha, ni, ni, ni. Oh, dia terlalu kita dulu ke ajaran sesat seumpama ni, luah sangat. Ini memang ajaran sesat. Tapi malang di tengah nukitanya ajaran sesat ni berkembang. Pihak berkuasa agama tak tahu pun. Tak tahu pun. Ada ni. Biar begitu je. Mengkapikan orang cakap asbab, mengkapikan orang tak ingat kepada perbuatan Allah. Tak ingatlah, ingat dia hati perbuatan makhluk, kapi lalu sebab tak ingat. Bila tak ingat tak pegang dia kata. Oh ni karut belakang ni. Dan ajaran seumpama ni sampai sekarang Luah ajaran ni Sampai sekarang Kalau bercakap-bercakap asbab tu go kapi lalu lah Bercakap asbab, kapi Sandar kepada makhluk, kapi Gelak nak ujang pun kapi tak tahu Eh ni benda sungguh ni Satunya, orang cerita kapung Yang keduanya, orang tanya dia pejabat kalau cerita kapung tu, adalah orang gajah. Kalau cakap gelak nak hujang, kapi. Sebab yang menghujangkan Allah Ta'ala bukan gelak. Kalau di jabat tu ada orang, orang tanya, Ustaz eh, kalau kita cakap gelak nak hujang, jadi kapi ke? Orang oh, ambil mana tak tahulah. Sebab kapung tu jauh beban tau. Tak ada kena mengena orang, orang kali. Memang tak ada kena mengena. Tapi mari mana tu? Cakap gelak nak hujang kapi dah. Sebab yang menjadikan hujan Allah Ta'ala. Bukan gelap. Hmm. Kenapa ni? Hak mengaji kapung tu pula. Allah mujurnya kita belajar. kalau kita tak belajar kot Kita tak cakap mulut tak sedar jadi kapi. Kawan-kawan kita tak belajar tu kena ajak mari belajar lah. Siang ke mereka. Mereka kapi tak sedar. Pak anak murid tak dengar ni pulak. Dah memang cakap Cakap gitu Tapi mas kalu Kalu uh, ni Mas kalu jahil Cakap gitu lah Jadi macam mana Kawan-kawan kita Waktu orang belajar Cakap gelap Nak ujang Berhukum kapi hmm. hmm. Oh tu kalau cakap Bak Makan ke apa Ke cakap Oh kalau cakap Bak obak habislah. Cakap babak ni biasa. Kau ni memang sejupu lama dah. Belah-belah tahun dah doi nyakit ajaran karut ni eh. kena selera molek nambah kenyang kapim dia potostek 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 tak keluar tak jadi dia cakap kan ni Allah tak ada dakwah kalau potostek kan boleh tak ada dakwah tak akan keluarlah potostek tu kau dia tu kena kapim apa kapim yang menjadikan potostek Allah Taala bukan dakwah Senyak dia. Sejak dah muda kerti. Lepas belajar tu, ai, eh, kalau jumpa mula kawan nak kata balik ke dia. Apa? Ingat kata dia kata, kata kapi. kenapa kamu tak jawab? Dia kata tak kerti. Dia, dia cakap apa? Dia potong stik di jabat. Tak keluar. Tak, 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 tak jadilah. Tengok-tengok dakwah habis. Dia pun katalah. Oh, dakwah habis. Sebab tu postik tak jadi. Kawan dia orang kata kan ni. Mu ni akidah kapi mu ni. Yang menjadi keputusan Allah buat. Bukan dakwah buat. Ha, ni. hari ni ngaji guru, guru ni. Dia tanya kita dulu. ...apa tahap tu. Pergi hmm. jumpa doktor. Dia kapi ke doktor. Dia cerita pula ke kawan-kawan dia. Cakap di sekambi masjid. Oh tak di jumpa doktor dia kata. Oh, doktor kena sedah. Dia kata kapi doktor. Senyap doktor ke? benda. Doktor tak ada kis lain eh, doktor. Doktor cakap ke apa? Obat. Lepas tu. Antibiotik. Lepas tu. Bisa. Lepas tu cakap doktor tau. Dok. Cakap apa doktor? Kena kapir tu no, doktor. Doktor pula senyap tau doktor. Doktor dah reti. Doktor dah dok, reti. Dok, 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 Berkah di situ. Oh gila mana ni? Main klinik orang. Orang cerita buat obat. Cerita buat antibiotik. Cerita hok hok Kena pantang. Ibu doktor kapir. Cakap asbab. Tak ibu kapil lalu di selalu salon mengaji tadi. Oh ni berat ni. Oh yang mengajar tu di masyan nanti tahulah. Berat sangat-sangat. Karuk sangat-sangat ajaran. Saya pernah tanya dengan tugu saya. Hak cakap asbab kapil Tugu gua pelik. Dok dia cakap ke mana? Dia tu cakap macam mana? Dia cakap macam mana? Dia cakap, cakap sebab juga. Tak lari. Tak tak kat sebab jugaknya. Gelak, buka api, cerah, baru napa. Ah ha, tengok tu. Bukan cakap sebab. Ha. Oh sejuk eh. Nak makan warna sejuk gini. Dia perangat kot tu bila dia panah Ah ha, tengok. Jadi panah Allah buat ke perangat? Perangat jadi panah. Ha. Contoh. Ha, kan ha, ya. Kalau air tu panah, buah air batu sikit. Biar kurang sikit panah. Air batu. Bukan Allah Ta'ala pun cakap sebab Mantu gue pelik. Dia cakap macam mana. Semua orang cakap sebab belaka. Termasuk yang mengkapir kau tu. Dia cakap sebab juga. Lepas tu, Orang tu tu. Orang jenis ngaji salon ni. Go. Ustaz eh nak macam mana. Bertawabah. Kena kita maaf ah, seorang-seorang. Orang yang pernah kamu kapirkan. Dia kata kalau dulu. Go, dia kata. Dia pergi kat orang marah tu. Senyap orang. Macam mana kita Orang tengah cakap rancok Kita pergi orang senyap Kita rasa macam mana ha? Eh? Orang tengah rancok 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 Kita nak pergi sekali lah tumpang Kita sapa je senyap Nak cakap Ha mana Berasa sebuah salah orang kita nak pergi tumpang sekali orang sudah uh, rancok rancak bercakap. Kita siapa je orang senyap. Mana apa tu ada berhi kita tau. Kau macam mana? Kenapa senyap? Kau ada kau kata, eh, tu, "Haji mari, aje mari." Saya so, duduk cakap ah, Berapa? Kapi pun kat gigi kan Senyap Dak ni, da ni, ni nak cakap orang kampung Mari haji je Berapa? Kalau cakap Haa ah, Mu ni cakap tahu ada Tuhan ni Nak dikapi ke mu ni Ya orang kapung dak ni cakap kalau dia ada Tapi orang kapung dak kata dia salah Sebab dia belajar Pagi dia belajar Tengah hari dia belajar Malam dia belajar Dia gerak sesat tadi Gerak salah tadi Ya orang tak belajar Nak kata salah Tak pandai Lepas tu macam mana? Tak cakap ah kalau haji tu ada. Sebab apa? Kena buah kapi. Orang, orang cakap sebab kan... Oh, kamu ni tak ada Tuhan. Orang nak kira. Orang ni kata minta maaf seorang-seorang lah kata. Minta maaf seorang-seorang. Orang ni kan ada rakaman pun ada. Orang jenis-jenis. Orang mengkapikan cakap sebab. Orang mengkapikan cakap sebab. Dan rakaman-rakaman pun ada. Saya pernah lah. Orang, orang cakap... More. Dia, kata tak boleh lah cakap. Tak cakap sebab lah syirik kapi. Cakap sebab. Orang kampung ni kan. Dia apa yang ada lah. Dia bawa-bawa belaka. Dia bawa lah roti cana orang kampung ni. Oh, roti cana. Lepas isyak. Isyak main makan roti cana. Dia kata tak boleh makan roti cana. Gemuk dia kata. Kalisterol tau. Gemuk. Saya pun kata cikamah, tak nanti, dia awak ceramah tak ada cakap sebab nanti di syirik kape Dan ni uti cana boleh menggemukkan ni. Uti cana makhluk tak ibukah. Gemuk tak gemuk Allah buat bukan uti cana. Dia pun lari gitu je. Dia pun tidak tidur pun tidur. Dia lari gitu je. Ha ni. Satu kali tu ceramah kau, ceramah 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 bab bab sebablah bab obat. Tak boleh cakap bab obat. Lepas dia isyak, dia cakap bab minyak pelincir kereta. Minyak, minyak, minyak injing, minyak injing lah. Minyak honok petrol tu. Kena bubur satu minyak tambahan. Maka kereta akan jadi pikap Kereta takkan sedu. Ha. Dia cakap bahawa minyak pelinci Tadi kata dia cakap hobak syirik tak boleh. Tu cakap minyak pelinci Itu hobak orang. Itu hobak kereta apa bezanya. Ha, ni, ni. Ha, karut belakang ni. Ambil daripada guru yang karut belakang ni. Hmm. Al-Quran pun menyandar pada asbab. Hadis menyandar pada asbab. Mimma ar. Daripada tumbuhan yang ditumbuhkan oleh bumi. Itu orang kata. Eh bukan bumi yang menumbuh tumbuh-tumbuhan. Allah Ta'ala. Ada ni. Nabi bersadu. Luqaymatun yuqim nasul bahu. Beberapa suak yang membetulkan tulang belakang boleh buat ibadat. Maka beberapa suak yang membetulkan tulang belakang untuk beribadat. Tapi kalau tak cukup, Nabi kata, Uh, makan satu pertiga makanan dalam perut kita satu pertiga minuman satu pertiga udara kalau tak cukup dengan beberapa suap tapi Nabi mulai dengan beberapa suap yang membetulkan tulang belakang yang jadi boleh tegak betul tulang belakang ibadat ini bukan, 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 bukan beberapa suap yang bekah Allah Ta'ala tapi Nabi kata beberapa suap yang membetulkan tulang belakang itu asbab Kalau kita peko kita peko awal kita sampai ke akhir kita ada dok kodok kodak tak ada langsung so. ada ni ai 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 bubuh kenapa kerana, kerana daun kayu kerana buah kayu kerana tanah ha. bubuh kenapa bubuh karena umpan metel umpan memilu umpan sabung bubuh kenapa kerana, kerana najis bubuh kenapa Uh, berubah kerana uh, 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 dia berubah kerana kena kepanasan matahari air jadi panas musyammas apa musyammas air yang dipanaskan oleh matahari ha, tengok air musyammas air yang dipanaskan oleh matahari ha, tengok eh matahari memanaskan ke Allah Ta'ala ha, tu asbab kita pekoh semua asbab lagi lepas tu kadang saya mengajo pekoh ada peluang je saya pun selip buat pegangan hmm. itu saya mengajar dalam audio tu buat istinjak istinjak dengan air istinjak dengan batu istinjak dengan air istinjak dengan batu istinjak dengan air dia boleh menghilangkan air najis dan sifat najis istinjak dengan batu dia hanya boleh menghilangkan air najis sifat najis masa kekal tapi kalau air dia boleh menghilangkan air najis dan sifat najis Air ke batu ke tak boleh bekas. Hilang air naji, hilang sifat naji, Allah Ta'ala buat. Tapi ada dalam kitab ayat oh, Allah Ta'ala buat? Tak. Ini cerita bak Zohi. Dia cerita bak istinjak, lepas tu dia cerita bak Zohi. Pegangan hak oh, Tuhan. Cakap Zohi tak salah ni contoh dia. Kalau kita tak pekoh, tak ada sandal ke Tuhan. Jadi cerita bak pekoh, ha, selip peringat. Ingat dalam bat cakap sebab tak salah. Saya mengajar satu tempat tu saya tahu dah. Kebanyakan orang hok hok ada di situ tu hok mengaji tempat yang salah tu lah. Termasuk yang mengajar tu. Yang mengajar pun gitu. Jadi saya diminta ganti yang mengajar. Ha, diminta ganti yang mengajar. Alasannya anak-anak dia kata yang mengajar tu letih dah. Ha, letih dah kata. Ustaz gati lah. Ya. Dia kata gati. Saya gati lah. Sebenarnya anak-anak tak kenal. Sebab yang mengajar tu mak dia tu kapi, kapi, kapi orang. Mudah sangat kapi orang. Dia mengajar. Sebab dia ambil dia guru sesak tadi lah mengkapikan orang. Jadi saya pun mengajar. Tapi saya tak, tak, tak segera lah. Tak boleh segera. Kalau segera kata salah, dia perambak kita. So, perlahan, perlahan, perlahan. Ha, sebut, ani, asbab. Cakap asbab, tak salah. Sikit, sikit, sikit. Mengajar kita tauhid. Ha, ni asbab. Mengajar kita pekoh. Ha, ni asbab. Asbab tak salah kita cakap. Ha, lama dah dia bunyi. Ustaz eh. You sungguh ustaz eh. Kita orang ni kau belajar memang kapi semua orang lain. Dah guru dia mengajar pun kapi orang lain. Sebab dia ambil dia tempat orang mengkapi orang lain. Dia hmm. je ada hmm. kapi ni. Hmm. Tahu dah sebenarnya. Tapi saya slow, slow, slow. Dan kita tahu hey, ni umpama bulu yang ringan yang ditiup oleh angin mengikut mengikut kehendak angin ha ni terjabariah kan diumpamakan dengan uh, bulu yang ringan yang ditiup oleh angin mengikut kehendak angin ha tengok bulu yang ringan ditiup oleh angin adakah angin boleh bekas? bulu yang ringan terbang ke atas terbang ke bawah perbuatan Allah bukan perbuatan angin ha ni kita tak tahu ni ha kata angin itu bagi cakap asbab. Tak ada. Salah. Ngaji kita tak pekoh. Sama telah lah. pada asbab. Tak salah. Orang, orang belajar kemudian dia ngaku Saya tahu dah. Cuma, cuma secara pelan-pelan Dan memang disuruh ganti tu. Kerana anak tak kenal. Sebab mak dia mudah mengkapirkan orang. Sikit-sikit kapi Sikit-sikit kapir orang Kerana cakap asbab. Salah sangat-sangat. Eh, salah ni bukan setakat berdosa. Menyebabkan jatuh kepada murtad yang mengkapirkan orang Islam yang lain. Salah ni berdosanya kita. Kerana kita salah faham. Itu berdosa. Hak ni salah hingga menyebabkan yang mengkapirkan tu jatuh kapir, jatuh murtad. Dia bukan kata dosa besar kamu mengkapirkan orang Islam. Bukan dosa besar dah ni. Yang mengkapi itu jatuh purta wal Zabilah... habis terbata amalan dia yang terdahulu tak ada licing tak ada. Tidak bertaubah mati kapi dia kekan kaki selama-lamanya. Dan satu lagi berat orang murtad ni dia wajib diparokkan dipisahkan dengan pasangan. Tak boleh bersama. Dia kena bertaubah dalam tempoh edah. Dan tempoh edah dia tidak bertaubah tercerai dengan si bukan suami isteri. Bersama berzina sampai ke mati. Macam ni nak bertaubah. Sebab dia tak salah. Orang lain tu kapi. Dia seorang je Islam. Dia nak bertaubah macam mana? Dia tidak bertaubah. Sampai habis tepuk edoh dengan, eduh dengan pasangan dia. Bukan laki bini lagi dah. Bersama berzina sampai ke mati. Lepas tu macam mana? Bolehlah pakai pandangan da'if yang menyatakan walaupun dia tidak bertaubah daripada murtad dia itu tapi dia mengucap dia masyadah dia semayan, bila dia semayan dan tasyaw ada asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah jadi islam semula ni atas pandangan tak eh dak orang murtad dia tak sama dengan kafir asli kafir asli mengucap jadi islam orang murtad ni dia, kena taubah daripada daripada sebab murtad dia tu barulah mengucap dia akan kembali pada Islam orang kapi betul dia mengucap jadi Islam orang kapi murtad dia kena bertaubat dulu daripada dosa yang menyebabkan dia di murtad kemudian barulah mengucap dua kali syahadah. baru jadi Islam tapi kalau dia tidak bertaubat walaupun dia mengucap tak jadi Islam itu pandangan mutamak eh? jadi Islam jadi Islam walaupun dia mengucap tanpa bertaubat dia dosa yang menyebabkan jatuh murtad jadi dia murtad ni tak sedar. Dia semayang. Semayang tidak sah semayang pertama tu. Tapi dalam semayang dia pasti ada tasyahuk. Dan tasyahuk ada mengucap dia ke masyadah. Ha, jadi Islam semula. Kau tidak gok. Berzina sampai kematilah kalau pakai pandangan muktamad. Orang selalu pengajian ni. Memang mengiling kepala lah. memang menangis lah. Ha. Kena gini. Berat kata dosa awak. Dosa anak Adam pula kena minta maaf seorang-seorang. Eh sampai sekarang masih lagi ada. yang mengajar yang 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 terlajuk seumpama ni. Cakap sebab tak salah. Quran menyandar pada sebab, hadis menyandar pada sebab, memang kitab pun menyandar pada sebab. Itu yang cakap cakapan harian. Sebab nak mengkapi kawan ni kena cermat sungguh-sungguh. Kalau boleh ihtimal, boleh tanggung, kena tanggung. Dicakap ni kena ihtimal kemungkinan maksud dia begini ha, kena tanggung jangan kita mudah-mudah ah, ha, kapim jangan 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 pada boleh ihtimah boleh tanggung maksud dia lain boleh tanggung maksud dia lain ada ni Jadi mana kitab pun sama je. Kalau murtad dengan perkataan, misal yang pertama adalah mengkapikan orang Islam yang lain. dan juga kap murtad dengan perkataan lah yang paling banyak sekali berlaku atau berkata ia aku berlepas daripada Allah aku berlepas daripada Allah hmm. maksud apa berlepas mana tambuh kepada Allah Taala gitulah maksud dia dong lepas tu hok di bawah lagi tu hak bawah tu. Dan seperti menyenyenda dengan Quran atau baca akan Quran dan kosak mengolok-olok akan dia atau menghina akan dia. Atau kena faham molek situ tu. Ayat Quran jangan ambil ayat kita nak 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 ni ni nak letak kepada perkataan kita yang bunyi sama tapi ayat Quran maksud lain. kena ingat tu. Lakum dinukum waliyadin ayat tukung wak lari padi. Ha. Kosak apa tu? Kau tak nak menghina Mertak orang ni Eh dah. bukan kau tak nak menghina Gura gitu je Haram tu besar Jangan Kau tak lah nabi Ku nabi nah oh, Allah hmm? Eh? Warak dun wabar Waraknya dia Warak dung wabar Ada kau cakap apa pada ni Rak dung wabar tu kilat dah peti Bukan warak Ya, aku cakap mo. Oh, popi, oh, dia cakap mo. Oh dia warak dia. Warak dong wabark. Warak dong wabark tu kilat dan peti. Itu makna lain. Bukan makna warak. Dia ambil ayat Quran. Bunyi serupa. Dia pun letak dengan perkataan dia. Makna lain. Kalau kosak nak menghina murtad orang ni. Tapi tak ada lah kosak nak menghina. Dia nak nak bunyi sama. Hukumnya haram dosa besar. Dalam ceramah boleh cakap gitu. Eh, dia orang warak. Warak dong wabark. Ha. Itu kilat dah peti tu. Ya, baik. Kata ceramah boleh cakap gitu. Dia banyak ayat-ayat yang. Ha. Macam tadilah. Ha. Kota lana bih. Kuca lana habih. Dia kata. Betul tak makna dia kata tu? Tak. Ha. Ukurnya haram paling kurang. Kuasa nak berhina. Barulah pergi kepada jatuh. Murtad dengan perkataan wallahu a'lam hak warak dung tu saya dengar bukan seorang bukan seorang penceramah yang cakap gitu dua tiga penceramah dah saya dengar oh kata boleh dicakap gitu wa radun wa satu satu kalimah radun satu kalimah wa satu kalimah barkun bukan warak wa ain bukan Wadan Rokdung Wabarkun Lain makna Tak ada kena-kena dengan warok hmm, Sedap dia hmm, Warok dia Warok dung Wabark Dia main Sekarang kau haram dah sebesar Tapi tak ada lah kosak nak mempermain-mainkan Kau kosak nak menghina Kau kosak nak menghina tu ti, tidak kapi ya? Ini kitab Hidayatul Salikin muka surat Enam belah Surat enam belah Baris yang ke Empat belah Daripada atas Baris ke empat belah daripada atas Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala Wa nafa'ana bi'ulumihi amin Dan hendaklah engkau gosok Dan hendaklah engkau selat-selati Segala rambutmu Dan engkau sampaikan air itu Kepada dan engkau sampaikan air itu segala lipatan badanmu Dan segala tempat tumbuh rambutmu Sama ada jarang atau tebal Dan hendaklah engkau selat-selati segala rambutmu Ketika mandi wajib uh, Dia dalam kitab ni siram air terlebih dahulu kemudian selati dengan dalam setengah kitab yang lain selepas daripada berniat dia mandi wajib belum lagi siram atas kepala tetapi terlebih dahulu selati selati rambut dahulu selati janggut dahulu selati jambang dahulu dan engkau sampaikan air kepada segala lipatan badanmu. Ha ni. Maknanya tempat-tempat berlipat. Ha, mana contohnya dicumping telinga. Ha, dia peratakan air dahulu dicumping telinga. Sirang air tu jadi kemudian. Sirang air tu jadi hok ha, luar je. Bila kita kita, kita, kita sirang air dahulu. Ha, mana tempat berlipat. Contohnya di... Mana, apa, di... Pusat mana apa? Pusat. Bu, apa panggil apa? Bulak. Ha? Panggil apa? Pusat. bulat di pusat ke mana? Kan pusat kan ada jenis ha? apa? panggil? Pusat. Uh, bonji ke apa panggil? Pusat mana? Pusat tu kan. Pusat-pusat tau pusat. Bulatan pusat. Dia panggil apa? Pusat. Pusat. Bonji ke apa? Ha? Pusat. Buji buji ha? Ha, uh, pusat bujil gitu bukan bunjil tau bujil hok pasal mana hok pusat hok jenis budak hok pusat dia keluar tu tau ha ah oh, tu lah pusat bujil orang kata tau masa kerak tali pusat tu tarik keluar ke orang ni dah bukan masa budak-budak tu kan ada jenis Kan budak-budak zaman dulu kan, ada jenis perut-perut perut bocek, perut buncit. Ha tu. Mengapa perut buncitlah tau? Kita panggil perut bocek ke Perut buci, ha perut buci. Kita buncit, mana dia kita panggil perut buci. Bila perut buci tu pusat dia, buji pun buji. Dak dia pusat ni ada yang nak kena jagalah sikit. Ha, hak ha jenis pusat. Ha, hak jenis terlipat sikit lah. Ha, tu kena jaga. hok ha, tempat lipatan. Ha, di ketiok Ha, tu nak kena jaga belaka tu. Hak tempat-tempat lipatan. Di celah-celah jari. Sebelum daripada nak sirang air. hok ha, ni ni hak mandi wajib sunnah ni hok ha mandi sikit. Hak menggunakan air yang sedikit. hok ha, ni hok ha, berdiri bawah pahit ujang tu. Gok. Air pulak kuat. Hafsa habis-habis kuat. Orang dengar kok luar tu tahu dah. ...ni mandi wajib. Dia suka. Dia mandi mandi subuh. Mandi kan nak semai subuh. Lain. Mandi wajib. Lain. Bunyi air kuat. Bunyi doh Bunyi. Ada doh. <tuh>, hak huh, hak huh, leloh huh, dia mandi wajib. Dia mandi wajib. Jadi stres dia mandi wajib. Kalau mandi subuh kan nak semai subuh. Ha, tu mandi, nak hilang peluh, nak jadi sehat. Nak pergi selesa sebuah, -sebuah lain. Lah, ha, dia kalau mandi wajib ni, kalau hok jenis. hok jenis, hok pesan air banyak ni. Ha, oh lah. Dia pakai suruh. hok ni dah ni nak pakai air sedikit. Selepas niat mandi wajib. Terlebih dahulunya. Dah ambil air selati rambut. Janggut. Jambang. Kemudian. Uh, sampai ke air di lipatan. Dia hantar lipatan nak kena jaganya. Hak lipatan di halakah dubur. Hantar nak kena jaga lelaki tu. pandai nah, ni. Sebab di halakah dubur dia tertutup. Kemudian kena mencangkung atas dua kaki. Untuk memastikan kawasan anggota zahir tu sangat kata air. Tapi kalau sebut kata kena mencangkung atas dua kaki. Orang marah pula. Dia kata menyusahkan agama. Mandi wajib kena mencangkung atas dua kaki. Menyusahkan agama. Maknanya orang seumpama ni dia mandi tak pernah mencangkuk atas dua kaki. Mana tepat tu tak pernah basuh pun. Berkarat tempat tu. Ini bukan mandi wajib, mandi biasa pun akan mencangkuk dua atas dua kaki untuk membersihkan tempat yang berpeluh tu. Ni mencangkuk atas dua kaki ketika mandi wajib dia kata menyus, agama tidak menyusahkan. Mana dia tak pernah mencangkung Kalau tak mau mencangkung budak apa? kaki sebelah atas latar kaki sebelah letak dinding kekeng gitu ha, tak macam kaki tau dah tak janji tempat tu terbuka nak meratakan air mencangkung atas dua kaki dia kata menyusahkan agama tak payah mencangkung berdiri sebelah kaki atas latar sebelah kaki atas dinding Ambil? aerobatik orang dia tak tak di tempat lipatan Halakodubur dubur ni anggota zahir Tika mandi wajib kena rata di tempat tu. Tika istinja kena bersih di tempat tu. Hendak ni. Kita cerita ni mandi wajib, sambil tika istinja dia kena bersih di tempat yang terbuka tu. Sebab tu kalau kita bicara istinja dahulu kan, hak tanda hak tinggi tu kan. Dia duduk atas tanda tinggi, dia halaka dubuk akan ter, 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 tertutup. Jadi macam mana nak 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 bersih pada masa istinja? Ha ni ni ketika mandi wajib. Tempat tu kena kena perata air. Baik tu anggota zahir. Dipanggil anggota zahir. Yang mana yang terbuka ketika mencangkung atas dua kaki di halakah dubur di kemaluan hadapan perempuan itu dipanggil anggota zahir. Setakat tu saja. Ha, jangan ni nak sebut pun malu tapi di terhadu kita ada ajaran ni dahulu. Dia masukkan jari ke dalam rongga dubur. Ketika nak mandi wajib, ketika istinja. Tak ada ajaran tu. Kalau berbetulang sehari Ramadan, batal puasa. Sebab masuk uh, ni, ni, ruas jari ke dalam rongga dubur. Batal puasa. Tapi ajaran ni bukan terhadu saja orang kali. Ini oh, saya pernah sebut ni. Dulu-dululah saya biasa tengok dalam TV Buat puasa Dululah sekarang ni dah, dah cara dah. Dua kali pertanyaan tu saya dengar Dua kali tapi hari lain-lain Ustaz lain-lain Yang bertanya tu pun Allah maklum lah Mungkin orang lain-lain Dia tanya ketika bulan Ramadan Pada masa istinjak Dia masukkan jari ke dalam rongga dubur Puasa dia batal ketidak dia tanya puasa dia... Batal ke tidak. Satu kali tu yang menjawab... Uh, dia kata tak batal... Dia kata sebab... Masuk jari ke dalam rongga dubur... Tak jadi kenyang pun... Ha, dia buat alasan gitu... Sekarang... masuk istinja Masuk jari ke dalam rongga dubur... Tak batal... Ustaz tu kata... Kerana tak kenyang... Kenyang bak lain... Eh. Itu bak makan... Kon ni bukan masalah kenyang tak kenyang, ini masalahnya masuk sesuatu ke dalam rongga. Ha dia tak atas sebab tak kenyang dia kata. Yang kedua pula ustaz lain pula jawab. Dia kata kalau duduk saja puah-puah tiba-tiba masuk jair rongga dubur batal. Kalau tiak istinja tak batal. dia kata. Tak batal apa? Masih sindat tak nak korek nak korek dubu ni. Sebab yang mengajar karut ni masa dia istinjak, dia termasuk jari. Bila termasuk jari, dia dia sedar di dalam tu masih lagi ada baki. Berarti dia ajar anak murid dia tu. Walahal hak dalam tu batin. Tak dibicarakan. Kalau kira kau, dalam-dalam dalam, dalam, dalam perut tu banyak lagi tahi. Eh, kau nak korek kau. Ini salah ajaran ni. Dia suruh korek pada masa istinjak. Dia suruh korek pada masa mandi wajib. Salah seorang yang belajar seumpama itu di amal. Kemudian jadi buasi dia. Ini cerita saya buasi Ustaz. Eh. Kerana amalan saya dahulu kan belajar guru yang salah ni. Uh, masa istinja wajib kena korek. Masa mandi wajib, wajib kena korek. Dia kata, oh ni karuk. Jadi istinja, jadi buasi orang ni. Rupuan. Oh, ada ni. Tak ada, tu tak ada. Memang kalau siang hari Ramadan memang puasa batal. Sebab masuk satu kena rongga. Ke. Memang tidak ada. Cuma kena mencangkum biar terbuka tempat tu. Selain daripada terbuka itu dipanggil batin. Itu tak bicara. Bak mandi wajib tak bicara, bak istinja daripada najis pun tak bicara waktu tu. Sebab itu dipanggil uh, bahagian batin, bahagian dalam. Jadi waktu di antara dipanggil tempat-tempat lipatan ha, kena sampaikan air ha, hak ni nak nak mandi wajib yang airnya digunakan sedikit sahaja air guna sedikit sahaja ha, tapi hak mandi wajib air sedikit ni dia tak ada dah daki-daki sebab dia sudah bersabun terlebih dahulu sesadahnya dia hanya nak meratai air dengan niat mandi wajib itu sahaja maka dia menggunakan air yang sedikit dan segala tempat tumbuh rambut mu sama ada jarang atau tebal dia tak sama dengan wuduk. kalau wuduk, contohnya janggut lelaki tebal jambang kita panggil apa bau bau ni jambang lelaki tebal maka hanya wajib basuh di luar sahaja tidak wajib sampaikan air ke pangkal kepada batin janggut kepada batin jambang yang tebal ketika berwuduk tak sama dengan ketika mandi wajib ketika mandi wajib walaupun janggut tu tebal macam mana pun walaupun jambang dia tebal macam mana pun dia wajib sampaikan air kepada batin janggut dan jambang serta kulit di bawah tu bukan kulit di bawah di sekitar di bawah janggut tak ada kulit... Sebab ada janggut dah... Kulit yang sekitar itu. Kena sampai air... Tak sama dengan wuduk... Sebab apa? Sebab... Di wuduk ni berulang kali... Kalaulah... Janggut yang tebal... Jambang yang tebal... Wajib sampaikan air ke batin dan pangkal... Memang kesukarang lah... Sebab berwuduk ni sentiasa... Berulang kali... Adapun mandi wajib ni tidak berulang kali. Maka walaupun janggut jambang tebal macam mana pun wajib sampaikan kepada batin. Ha, uh, janggut dan jambang serta kulit tempat tumbuh tu, tempat tepi-tepi tu. Tapi ini semua rata dengan zon bukan dengan yakin. Ya, rata dengan zon bukan dengan yakin. Okay. tapi kalau kalau lah nak yakin ha oh, kalau janggut tu tebal jambang dia tebal oh dah lama mana duduk mandi wajib ha oh, tu sudah panggil was-was tu cuma pastikan dengan kita selati tu je air akan sampai ke dalam bila kita selati bila kita selati air akan sampai ke dalam cuma kalau kita tidak selati air tak akan sampai ke dalam sebab janggut tu tebal sangat jambang tu tebal sangat bila kita selati air akan sampai apa ada ni ini semua cerita sebab belaka ni selati tak selati air sampai tu perbuatan Allah ha tu kata cakap sebab jadi kalau kita selati air sampai lah jadi kalau janggut tu tebal jambang tu tebal tanpa selati air tak sampai maka wajib selati Ketika meratakan air di jangguk yang tebal, di jambang yang tebal. Ha, dia lain dengan persoalan wuduk. Wuduk kalau jangguk tu tebal, jambang tu tebal, ketika basuh muka wuduk, hanya wajib basuh sebelah luar sahaja. Itu ha, bak wuduk. Bukan ketika mandi wajib. Dan engkau peleherakan olehmu daripada menyentuh zakarmu pada ketika mandi kemudian daripada mengambil asma itu maka jika tersentuh tanganmu dengan zakarmu itu kembali engkau mengambil air yang... ha, ni kita bicara dah dahulu dia disunatkan beruduk sebelum mandi wajib kemudian ketika mandi wajib disunatkan pelihara daripada perkara yang membatalkan wuduk kenapa hanya disebut pelehera daripada menyentuh zakar kemaluan sebab perkara lain yang membatalkan wuduk tak berlaku dah pada masa mandi wajib yang membatalkan wuduk kodoh hajah pasti kodoh hajah sebelum mandi wajib ada ni jadi yang berlakunya perkara yang membatalkan wuduk di kemaluan wajib adalah menyentuh zakar menyentuh kemaluan Maka ketika berwudu uh, su, mana sunat pelihara daripada menyentuh zakar men melakukan perkara membatalkan wudu tapi kalau sentuh je zakar kembali engkau mengambil air macam kena berhenti. kejap mandi wajib ambil air semula sunat seumpama itu itu pandangan syekh bunuh hajar pandangan syarmi tak ayau sebab wudu untuk mandi wajib tidak terbatal walaupun sudah sentuh zakar kemaluan Wuduk yang disunat ketika mandi wajib. Tapi tak ada dah wuduk untuk solat. Selesai mandi wajib kena ambil wuduk barulah untuk solat. Itu pandangan Syekh Ibn uh, Syekh Ramli. Syekh Abdul Hajar ada berwuduk sebelum mandi wajib sunat. Kemudian ketika mandi wajib sentuh zakar, sentuh kemaluan. Maka sunat ambil wuduk lain pula. Ha, sunat ambil wuduk lain. Ini bicara bab wuduk sunat ni. Tapi kalau sudah mandi wajib wuduk tak ada nak sembahyang, itu oh wuduk wajib waktu. Oh yang mana amalan orang mudahnya dia pakai mandi wajib dia tak ada jaga tau. Memang akan menyebabkan wuduk dia batal. Lepas dia mandi wajib Beres... dia pun ambil sembahyang. Begitulah. Ha, Tapi tak ada lah hak adab-adab yang disunatkan ketika mandi wajib. Tak ada adab-adab tu. Sebab kita ni pakai mudoh je. Mandi pulak sekali dengan... Uh, menghilangkan daki-daki di tubuh. Sekali je buat kan. Eh. Uh, mana pun tak ada adab-adab yang disunatkan. Terkadang adab yang disunatkan mudoh je. Mengadap qiblah ketika mandi wajib. Pun tak buat juga. Bukan ketika mandi wajib. Ketika wudhu pun tak mengadap qiblah. Tambahan pulak masjid-masjid sekarang ni... Banyak tempat uduk yang memang tidak mengadap kiblat. Sebaliknya, tandas yang mengadap kiblat. Tempat uduk mengiring daripada kiblat, membelakangkan kiblat, tandas dibuat mengadap kiblat. Hmm. Ada Tandas dibuat mengadap kiblat. Tempat wuduk mengiring ataupun membelakangkan kiblat pada ni tak pandai nak Jadi jadikan tempat wuduk menghadap kiblah jadikan tandas mengiring daripada kiblah jangan menghadap kiblah macam di sini tu tandas belakang tu dia menghadap ke ni ha ni dia menghadap gini kan kita masuk tandas tu belakang masjid ni kan dia menghadap sini kan arti ha, panggil apa menghadap uh, mengiring dia panggil kena gitulah tandas tanda masjid ke tanda rumah kena buat gitu jangan mengadap kiblah biar mengiring daripada kiblah dia macam masjid tu belakang kan kalau tanda lelaki tu dia akan mengadap sini mana apa ni Mengadap uh, uh, utara selatan gitulah ha kita ni mana utara nu utara ha nu utara Nu selatan gitu tak kenal kita utara selatan ni. Maknanya memang tanda di sini dia mengadap utara selatan. Ah ha, dia nak gitu. Tanda sunat buat seumpama tu. Mengadap mengiring daripada kiblat. Jangan mengadap jangan membelakang. Sebab kalau mengadap kiblat persoalan tike buang air kecil. Kalau membelakangkan kiblat persoalan tike buang air besar. Kalau mengadap kiblah persoalannya tika buang air kecil. Kalau membelakangkan kiblah persoalan tika buang air besar. So. Memang dalam mazhab syafi'i kita... kalau keadaan yang seumpama itu ditandah yang memang disediakan untuk kodoh hajah tidak diharamkan tapi dan panggil mazhab anapi mengadak kiblah membelakangkan kiblah tetap hukumnya haram walaupun ditandas di tempat yang sediakan untuk kota hajah walaupun di hadapan ada pintu walaupun di hadapan ada dinding sekalipun lepas tu kita tandas kita disunatkan buat dalam keadaan mengiring mengadap utara dan selatan termasuk tandas di rumah kita tapi kalau tandas di rumah kita tu sudah mengadap dan belakangkan kebelak macam syafi tak apa sebab itu tempat yang disediakan untuk kodoh hajah tak apa. Cuma seeloknya. Buat tanda dalam keadaan uh, mengadap utara selatan. Mana apa? Mengiring. Bukan mengadap ataupun membelakangkan kiblah. Tempat wudhu mengadap kiblah. Tempat kodoh hajah mengiring daripada kiblah. Jadi kita mandi wajib sunat mengadap kiblah. Dia mengadap kiblat belaka Ibadat ni Baca Quran mengadap kiblat Berdoa mengadap kiblat Memanglah sunat gitu belaka Berdoa mengadap kiblat Dia sunat gitulah Buat kebajikan kan Mengadap kiblat Dia berdoa yang tidak mengadap kiblat Ni tu imam je Doa yang tidak menghadap kiblat adalah tu imam sahaja. Tu imam masa berdoa dia kena mengiring. Tu imam berdoa menghadap kiblat hukumnya makruh. Tu imam selesai memberi salam, dia disunatkan segera mengiring. Berwiri dan berdoa mengiring bukan menghadap kiblat yang berlakunya tu imam menghadap kiblat sampai selesai doa makmum yang mengiring pula dah makmum ni mengiring dia cari dinding dia pesan dah dinding dia mengiring pula makmum makmum lenguh dua lah tu imam terus sampai selesai berdoa menghadap kiblat nah. itu hukumnya makruh tu imam sekarang ni Allah susah lah eh. dia tak belajar pekoh dia tak belajar pekoh. Kadang-kadang begitulah. Dah benda sunat. Benda makro. Tak jadi batal. Tapi yang kita orang tupang belakang. Tupang semain di belakang ni rasa macam tak sedap lah. Hmm? Contoh. Kita semain witi kan. Orang pertama sabihi. Orang kedua kuliah. Orang ketiga. Uh, Kulhuallah Al-Falaq An-Nas al itu hak sunnah. Kau tak sabih kuliah tu bukan rekaan untuk iman. Kau ingat rekaan-rekaan untuk iman. Kau pertama sabih Pak kedua kuliah. Kau ketiga a uh, kul al fala annas. Eh ini bukan rekaan, ini sunnah. Yang diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kau sabih dengan baca izajah. Ha, Lepas tu, rakaat oh kedua pula. Uh. Oh Izajah rakaat kedua. Alam oh tarakai ke inna anzalna. Rakaat kedua. Kita dengar jadi pening. Pening kita dengar. Pening apa? Dia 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 tungging, ditungging. Ada tungging. Kepala ke bawah, kaki ke atas. Tak pening. Kepala ke bawah kaki atas pening tak? Pening kan? Ya. Dia sudah tukar. Izajah, alam pertama. Alam tarakai, kedua. Apa ke apa tu? Kaki ke atas, kepala ke bawah. Makruh gitu. Ke apa kata apa? Nungging apa apa? Ha. Selagi pula, mana panjang izajah dengan alam tarakai? Dua kali makruh situ. lah tinggal sabih dengan kuliah. Ha, kata apa kau mudah gitu je. Memanglah makruh bukannya jadi batal. Tapi dua kali makruh. Makruh pertama apa ni? Tidak ikut tertib Quran. Makruh kedua, panjang wakaf kedua daripada wakaf pertama. Tu makruh. Makruh kerana tinggal hak bacaan sunnah, sabih dengan kuliah. ...sambil so, kena tinggal orang sunnah tu kok uduh dah. ...ditinggal sunnah, dia buat makruh pula. Dua kali pula makruh. ...aih... kata bapa jadi gitu. Hmm? Nanti banyak tu, tu imam orang jenis. Orang jenis dia dia, dia dia, dia, tak ikut tertik Quran. Ni cerita lamalah... Anak dia balik ngaji lewa, Mesir. Jadi tu imam kemok dia. Dia baca... Alha dengan inna anzalna gitu. Hari baca. Kata pertama alha, do inna anzalna. Marah mak dia. Ha, orang tua kan. Macam batal lah, nak Pun makruh je. Kata pertama dibaca alha, kata kedua dibaca inna anzalna. Mak dia marah macam macam batal dia, maruh, dia macam batal dahlah. Daklah. Tapi orang tua oleh gitu dia marah. Yang pertama dia terbalik. Yang kedua alha dengan inna azalna. pandai nda inna azalna? Jadi anak muk dia marah dia kata merepek. Macam batal dah. Memanglah dak batal. Orang tua pun tahu dak batal. Tapi dia marahlah, mau balik ngaji luar. Mau agak lah. Hmm, Tiba-tiba baca. Kata-tama. Al-Hakum Mutakasuh. Kata-tama. Inna azanahu filalatul qadri. Oh, marah sungguh-sungguh. Dia dia termarah, termarah macam batal. Ha, oh, padam muka. <tik> tak batal. Tapi jangan orang tua ni. Ilmu sepatah selidah dia amal sungguh. Ada ilmu sepatah selidah? Ada. Ilmu yang timur gus sepatah selidah dia amal sungguh. Kalau kata makruh, dia tahu buat. Buat aja marah lalu eh? Walaupun bukan batal tapi tak boleh lagi tu. Macam dok dok reti. Do, dia tik mas kan gitulah dia kalau kata gok berwirid berdoa tambuh mengiring straight menghadap kiblat. Memanglah dalam apa-apa ibadah memang menghadap kiblat. Berdoa pun disunatkan menghadap kiblat melainkan imam tu je. Ah ha, kita ni makmum ke semesorang ke memang kiblat doa adalah menghadap kiblat. Disunatkan menghadap kiblat. Kiblat doa adalah langit. Kita masa berdoa disunatkan menghadap kiblat. Ha, ah ketika berwuduk menghadap kiblat, ketika mandi wajib pun menghadap kiblat. Albilah. Ha, ketahui olehmu bahwasanya tersebut dalam kaifiah mandi itu ada dalamnya fardu dan ada dalamnya sunat ada capu ada mandi wajib ni memang ada yang fardu dan ada yang sunat fardu ke dia panggil adab al khisalul mahmudah perkara yang baik merangkumi fardu rukun dia juga merangkumi hak perkara yang disunatkan wallahu a'lam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin والصلاه والسلام على سيد المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم افتح علينا فتوح العارفين اللهم علمنا علما اكدمين وفهمنا فما السابقين وارزقنا رقى الطالبين اللهم زدنا إلما والحقنا بالصالحين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين